Bismillahirrahmanirrahim. Okey, baik, kita mulakan kelas kita pada malam ni dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Pertemuan kita untuk kali ini adalah pertemuan yang keempat untuk Tarannum Ras. Jadi macam biasa dah, bila kita dah masuk yang kata keempat tu, dia tak ada rakaman. Kutunggu-tunggu rakaman tak kunjung tiba kan. Rupanya ujian santai yang tiba. Terlupa. Jadi saya rasa untuk Ras, untuk Tarannum Ras, kita ada empat surah. Sebabnya ada surah yang pendek gitu kan. Surah, tak silap saya, surah Al-Humazah, surah Quraisy, surah Al-Fil, Al-As. Betul? Kan empat tu. Okay. Jadi daripada empat surah, macam biasalah untuk yang minggu terakhir, minggu keempat ni, sama ada nak baca empat surah yang saya sebutkan tadi ataupun surah selain daripada empat surah tersebut. Boleh eh? Okay, baik. Saya share dulu skrin. Cuma saya tak perasan tadi yang masuk mula-mula. Okay. Kak Syahidah dulu rasanya. Kak Syahidah. Lepas tu Bonda Zainab. Lepas Bonda Zainab. Kejap. Siapa tadi eh? Lepas Bonda Zainab. Yang pasti Kak Liz last tau. Kak Liz last eh. Sebab Kak Liz masuk kemudian. Kak Syahidah, Bonda Zainab. Tak kisahlah tu eh. Semua kena baca malam ni. Okeylah, kita mula dengan Kak Syahidah dulu. Kak Syahidah nak baca surah apa Kak? Al-Fil. Al-Fil. Okay. Oh, saya buka terus Al-Fil. Thank you. Okay, boleh kita mula? Mana Kak Syahidah? Boleh start dah Sazah? Boleh start dah tapi nampak muka yang kaku. Yelah, kalau buka video kan dia selalu kan dia ganggu. Ya tak ya. Saya lupa. Okey, tutup balik, tutup balik. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tak dengar suara ustazah? Ya, saya dengar. Okey, teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Dia jangan bismillahirrahmanirrahim. Apa yang saya nak sebut kat sini, lagu saya tak sentuh.
Sebab kita buat ujian ni adalah ujian untuk tarannum kan. Perkataan la dengan ma tu jangan lebih. Ha, tu nak sebut tu. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, dia dah masuk macam nahwan tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, pastikan la dengan ma jangan lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Boleh terus. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Gerak sikit. Lagi sekali fil tu jangan tegak je. Cuba gerak sikit. Fil. Ha, gitu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Ha, sumbang dah. Ha, lagi sekali kalau macam rasa sumbang tu boleh ulang. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Boleh tak? Terus dulu. Wa arsala 'alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijjil. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Okay. Secara keseluruhan tu, permulaan tadi tu dia dah macam nak menyimpang ke tarannum nahwan. Jadi bila dia dah ke situ, masuk harokat dua tu yang Kak Syah kata macam sumbang kan? Kalau ikutkan kita nak buat tarannum beras, dia sumbang lah sikit lagu tu. Dia jadi lagu lain kan? Cuba kita ambil balik. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Cuba Kak. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ah, dia jangan bil tu, jangan bil fil, jangan bil turun. Bi ashabil fil. Bil tu dia tak turun. Alam tara kaifa. Okey, silakan. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil. Bil tu ashabil, tak mau turun tu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Dirata. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ya. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Kat situ dia dah jadi ulang kan? Fil. Lepas tu jadi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Kiri dekat mana? Dekat kaidahum tu turun dah. Alam yaj'al kaidahum fi. Kenapa tak dia turun dekat? Hum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Kak Syah, dia jangan kaidahum. Dia akan jadi satu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Fi tadlil.
Fi taudlil. Bukan. Bukan taudlil. Fi taudlil. Fi taudlil. Boleh? Bolehlah. Bolehlah. Hampir-hampir. Teruskan. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ. Dia jadi jarkah tu. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا. Ya, saya terikut Kak Syah punya lagu ni. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا نَا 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 نَا. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ. Ya. Tekan dekat tayron tu. Ya. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ. Ya. تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ. Okay. فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ. Faja'alahum. Dia angkat sikit ros ni kan. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Okay, Masya Allah. Boleh. Dia bukan salah apa. Dia tersimpang sikit je. Yelah, kita ni mula-mula tahu satu jalan. Mentang-mentang lah nak pandai tujuh jalan. Sampai salah-salah lah selorong. Biasa Datuk. Okay Datuk, cantik Datuk Kak Syah. Okay, bila kita ulang balik jalan yang kita nak buat tadi tu, barulah dah masuk lorong betul-betul, lorong pertama tu. Nanti lorong seterusnya tu kita dah tahu dah jalan dia kan. Untuk permulaan tu je tadi. Dia macam terpusing sikit dekat bismillah tadi. Macam nak masuk jarkah. Macam ada bayangan nahwan pun ada. Okey Kak Syah, boleh Kak Syah? Okey, boleh, boleh. Terima kasih banyak. Tak apa, jangan risau. Percubaan kali kedua tadi nampaklah pusingan tu jadi ros. Okey, baik. Okay. Yang kedua, silakan Bonda Zainab. Saya cuba saja. Baik, baik. Surah sama. Surah Qiyamah. Surah Al-Qiyamah. Sekejap eh, page berapa? 577. Okey, boleh. InsyaAllah, silakan. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Okey, cantik. La uqasimu biyaumil qiyamah. Naik sikit je dekat qiyamah. La uqasimu biyaumil qiyamah. La uqasimu biyaumil qiyamah. Ya. Yeah. Wa la uqasimu bin nafsil lawwamah. Jangan bawah terus. Wa la uqasimu bin nafsil lawwamah. Lembut sikit. Lawwamah. وَلَا أُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامَةِ. Okay, teruskan. أَيَحْسَبُ الْإِنْسَانُ
ayah sabul insanu allan najma'a izomah. Bawah sikit lagi. Yang dekat izomah je. Yang lain okey dah. Ayah sabul insanu allan najma'a izomah. Ayah sabul insanu allan najma'a izomah. Cantik. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Bal yuridul insanu liyafjura amamah. Sekali lagi, liyafjura amamah tu jangan terlalu bawah. Liyafjura amamah. Bal yuridul insanu liyafjura amamah. Okay. Yes. Alu ayyana yaumul qiyamah. Qiyamah. Cuba lagi sekali. Yas'alu ayyana yaumul qiyamah. Boleh. Fa'idha bariqal basar. فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ okay. وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِئَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ dekat ujung tu وَجُمِئَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ sikit lagi bawah. وَجُمِئَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُ أَيْنَ الْمَفَرُ أَيْنَ الْمَفَرُ boleh. Yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar. Dia kena jongkit sikit ujung tu. Aina sebelum nak naik mesti turun dulu. Aina nal tu turun. Aina al-mafar baru naik balik. Aina al-mafar. Baru nampak. يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُ. Dia jangan sama أَيْنَ jangan أَيْنَ الْمَفَرُ. Okey. يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُ. Boleh. كَلَّا لَا وَزَرُ. إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمُسْتَقَرُ. Kenakan bawah sikit lagi mustaqar tu. إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمُسْتَقَرُ. إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمُسْتَقَرُ. Okey, cantik. يُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرُ. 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 بَلِ الْإِنسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ. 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 بَلِ الْإِنسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ. بَصِيرَةٌ. Bawah sikit lagi. بَصِيرَةٌ. بَلِ الْإِنسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ. نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ.
nafsihi basira. Yeah. Balil insanu ala nafsihi basira. Yeah. Walau alqa ma'adhira. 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 Walau alqa ma'adhira. Walau alqa ma'adhira. Walau alqa ma'adhira. La tuharrik bihi La tuharrik tuharrik nipis La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Inna alayna jam'ahu Inna alayna jam'ahu Nadu harakat Inna alayna jam'ahu wa qur'anah. Ya. Ini saya buat dua-dua tiga ya. Okey. Fa'idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayanah. Thumma in jangan hilang dah tu. Thumma inna alayna bayana. Thumma inna alayna bayana. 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 Ah ha, tu. Boleh? Boleh. Sampai situ ke? Yalah. Cukup dah. Tak apa, boleh. Tak ada masalah. Pendek-pendek. Mencabar ayat ni. Alah aku lihat semuanya okey. Cuma yang hujung tu je dia tak cukup turun. Tapi bila saya ulang balik, bunda dapat buat. Yang hujung tu je dia lari sikit. Dia punya rentak. Yang pertama, kedua okey insyaAllah. Nanti lama-lama nanti dia okey lah tu. Saya kira berpuas hati lah. Sebab bunda dah baca surah lain dan dah nampak sikit bayangan tu. Maknanya insyaAllah boleh nanti akan datang. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Mesti banyak kali latih lah ni. Okay, siapa nak baca dulu? Terima kasih banyak. Bonda Tusia, Bonda Ronisah baca. Baca. Boleh? Boleh, insyaAllah. Suratul Ghashiyah. Kejap. Surah apa? Ghashiyah. Al-Ghashiyah, page? 592. Sekejap eh. 592. Okey, boleh. Silakan. Sekejap eh. Dengar tak suara saya? Dengar. Okey, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية
Fi jannatin 'aliyah. Ya. La tasma'u fiha laghiyah. Fiha 'aynun jariyah. Ya. Habiskan ya. Boleh, boleh. Fiha sururun marfu'ah. Boleh. Wa akwabun mawdu'ah. Ya. Wa namariqu masfufah. Ya. Dia jangan rendah sangat. Na na na. Na na na. Wa zarabiyyu mabthusah. Daripada wa tu wazara, jangan wazara, ha, lain bunyi dia kan, wazara wazara bi wazara bi mabthusa afala yuzuruna ila al-ibila kayfa khuliqat. Ibili bukan ibila. Ibili. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Ibili kayfa khuliqat. Ibili kayfa khuliqat. Dia tak kena dekat khuliqat tu. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ خلقت. خلقت. أوكي. خلقت. Yeah. وإلى السماء كيف رفعت؟ Yeah. وإلى الجبال كيف نصبت؟ Yeah. Wa ila al-ardi kayfa sutihat. Yeah. Fadhakkir innama anta muzakkir. Muzakkir nipis. Fadhakkir innama anta muzakkir. Yeah. Lasta alaihim bimusaytir. Nipis. Bimusaytir. Lasta alaihim bimusaytir. Yang mana tebal, yang mana nipis? Oh, tebal. Roh nipis. Dia terbalik. Orang dia buat tadi tu. Dia jadi. Po jadi ta. Roh jadi tebal. Bimusaytir. لست عليهم بمسيطر. يا إلا من تولى وكفر. يا فيعذبه الله العذاب الأكبر. Inna ilayna inna ilay inna ilayna iyabahum. Ya. Thumma inna alayna hisabahum. Okay, Masya Allah. Alhamdulillah. Tahniah bunda. Cantik lah tu dia punya pergerakan tu. Ros lah tu. Surah pendek macam boleh apply sikit lah, tapi yang panjang-panjang. Panjang-panjang. Tak apa, itu ambil masa. Kalau ada rezeki nanti kelas akan datang tu kita masuk surah panjang. Okay, terima kasih bonda. Saya. Sama-sama. Okay, baik. Silakan bonda Tusia. Humazah Ustazah, terima kasih mantap. Boleh, tak ada masalah. Sekejap Al-Humazah muka surat apa? 500 berapa tadi? 501. 601. Salah pula saya type. 601. Okey, silakan.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah. Allazi jama'a malan wa'addada. Ha, dekat lau tu dengar sikit pun dia. Alladhi jama'a malan wa'addadah. Lagu dah cantik. Lau tu dengar sikit lagi. Alladhi jama'a malan wa'addadah. Ya. Yeah. Yahsabu anna malahu akhladah. Ya. Yeah. Kalla la yunbazanna fil hutamah. Wa ma adraka mal hutamah. Okay. Narullahil muqadah. Allati tattali'u 'alal afidah. Innaha 'alaihim muqaddah. Innaha 'alaihim muqaddah. Lembutkan. Innaha 'alaihim muqaddah. Muqaddah yang hari itulah ni kan? Itulah. Muqaddah. Innaha 'alaihim muqaddah. Okay. Innaha 'alaihim muqaddah. Dia ke bawah tu muqaddah. Innaha 'alaihim muqaddah. Ha, boleh jangan cepat sangat dekat him tu. Lepas tu dengung kan biar lama. Innaha 'alaihim muqaddah. Innaha 'alaihim muqaddah. Dia so tu dia jangan muqaddah. Muqaddah. Tolak atas balik. Muqaddah. Innaha 'alaihim muqaddah. Kena juga lah kat situ. Ha. Nah, adalah. Batu ulang-ulang balik ni. Ya. Yeah. Muqsada. So tu bagi dia, bagi tempo untuk dia naik ke atas. Muqsada. Innaha 'alaihim muqsada. Ha, so bonda tu, kepala bonda je naik. So kat bawah. So. Ha, bonda buat muqsada. So kat bawah, dia bukan so. Oh. Muqsada. Innaha 'alaihim muqsada. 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 Cuba ambil ujung. Muqsada. Muqsada. Ha, kan lain tu? Muqsada. Ha. Yang tadi bonda buat muqsada. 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 Ha. Innaha 'alaihim muqsada. Ha, dia turun balik. Muqsada. Muqsada. Innaha 'alaihim muqsada. Tak boleh. Bunda tak perasa, tak nampak ke macam mana? Pak ini ya. Ha, yang itu je lah, yang part tu je lah. Na na na. Muqsada. Ha tu. Kena ingat tu. Na na na. Muqsada. Ha. Innaha 'alaihim muqsada. Na na na. Na na na. Ha, dah hampir dah tadi tu. Muqsada. Innaha 'alaihim muqsada. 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 Ha, bila satu dia jadi? Muqsada.
Innaha alaihim mu'sadah. Tak boleh? Boleh lah, hampir-hampir lah. Mu'sadah. Fi amadim mumaddadah. Tak apa bonda. Jangan yang susah hati. Sikit je. Yang dekat mu'sadah, sikit je tu. Mu'sadah. Okay. Alhamdulillah, tak apa. Tahniah bonda, sebab yang lain-lain tu daripada ayat pertama tadi memang semuanya memang dah cantik dah rosnya. Itu sikit je. Okay. Okay, dah tu sebenarnya. Lena, okay. Takpelah. Baru-baru bukan, baru asas. Alhamdulillah. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, baik. Silakan kejap Kak Nursila. Ustazah. Okay. Kak Nursila baca surah apa tu? Atin. Atin eh? Semalam termis kelas. Oh, tak apa. Boleh masuk sini. Saya balik termis lambat. Tu tak ingat ke apa? Tadi saya balik lambat. Lepas tu terus buat kerja. Tengok-tengok dah pukul 9 suku. Terus. Siannya. Tak apa. Boleh kat sini. Ha. Allah, saya cuba Ustazah. Baik, baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun. Waturi sinin. Wa hadzal baladil amin. Ya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya. Maradatnahu asfala safilin. Okey, dekat sa tu. Summa radadnahu asfala safilin. Sa tu turunkan dulu. Safilin. Baru naik balik. Summa radadnahu asfala. Rodadana. Thumma radadnahu asfala safilin. Safilin. Thumma radadnahu asfala safilin. Ada jangan. Satu longgarkan. Bawa lagi. Safilin. ثم رددناه أسفل سافلين. Tak apa, boleh. Cuma dia macam tegak sikit lah. Nak lembutkan sa tu kan. Rentu tu susah sikit. Aha, tak apa. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ. Yeah. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ. Mungkin dia laju kot. Kak Nursila baca laju sikit. Cuba slow sikit yang ujung tu. أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ. أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ. Masya Allah. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Sama. Okay. Kak Liz lah kan. Tinggal Kak Liz je ni. Kak Liz kena baca surah panjang ni. Tak boleh Ustazah. Tak. sebab minggu lepas tak baca Aluh Mazah kan. Nak baca Aluh Mazah lah. Oh, boleh. Silakan. Cek. Jadi keluarnya Hijaz pula. Ustazah. Mana kau? Kejap.
A'udzu billahi ya Allah keluarnya aku terus A'udzu billahi minasy syaithanir rajim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Wailul likulli humazatil lumaza Yeah. Alladhi jama'a malan wa'addada. Yeah. Yahsabu anna malahu aqlada. Yeah. Kalla la yunbazanna fil hutama. Yeah. Wama adraka mal hutama. Yeah. Narullahil muqada. التي تطلع على الأفئدة التي تطلع عين التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم Sekali jalan je tu dia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih Ustazah. Terima kasih juga Kak Liz. Okey, baik. Kejap. Untuk pusingan pertama, kiranya saya nak kata kat sini, semuanya dapat menguasai. Alhamdulillah. Tahniah semua dapat menguasai. Walaupun tak dapat menguasai sepenuhnya. Yalah kita ukur jugalah, kita anggarkan juga dengan tempoh kita belajar kan. Ada setengah orang kalau kita tengok dia belajar taranum tu bertahun-tahun kan. Kadang lebih 10 tahun pun ada. Jadi orang kata ukur dengan kita punya tempoh pembelajaran tu. Kalau ikutkan sebulan satu taranum tu memang agak payah. Tapi kalau kata dalam sebulan tu dapat secoet, dah keluar bahasa orang Johor dah. Dapat secoek tu pun dah rasa syukur sangat. Sekurang-kurangnya, kita yang dulu, kan? Bukan kita nak banding dengan orang lain. Tak. Dengan kita yang sebelum belajar taranum tu, dengan sekarang yang dah belajar taranum tu kan. Sekurang-kurangnya ada sedikit perubahan yang boleh membantu dari sudut menggerakkan suara tak keras saja kan. Tegak sebatang kara saja dia kan. Di samping tu, dapat membantu juga melembutkan sebutan huruf dan sebagainya. Macam malam tadi, okay, sebelum kita masuk yang seterusnya, macam malam tadi, saya ada share lah. Saya ada share dekat kelas sebelah. Berkenaan dengan ayat yang kita baca ni sebenarnya, kalau ikutkan, katalah ni adalah proses setelah kita mempelajari beberapa minggu untuk satu taranum tu, kemudian adalah seterusnya proses untuk kita cuba apply pada surah lain, betul tak? Kan kita cuba beranikan diri untuk apply pada surah lain dan kita tengok sejauh mana, semampu mana kita boleh nak kata bukan tiru, nak kata betul-betul bulat-bulat macam yang kita punya panduan ayat tu tak boleh sebab ayatnya tak sama. Acuan dia tu berapa persen yang kita boleh buat kan. Jadi daripada situ apa yang saya boleh share. Sebelum kita nak applykan taranum tersebut, pastikan surah yang kita nak baca. Kalau surah yang kita nak baca tu kita dah biasa dan mahir, contoh macam surah lazim, go on, tak ada masalah lah. Tapi kalau tiba waktunya, tiba saatnya kita contohlah kita kena baca surah panjang. Jadi apa yang kita kena buat, baca kosong dulu. Kosong tu bukanlah bermakna tinggalkan tajwid, tak. Bacalah ikut pada yang kita dah tahulah, tajwidnya, makhraj, sifat semua tak tinggal. Tapi tanpa taranum lah. Sebab kita ni nak cerita pasal taranum kan. Kelas taranum. Baca tanpa taranum dulu. Dah lancar. Dah mahir. Lancar tu bukan bermaksud kita baca laju dah habis tu lancar. Lancar tu bermaksud matnya cukup. Dengungnya cukup. Itu lancar. Maknanya kita menguasai sepenuhnya lah. Dari sudut. Selain daripada taranum tu. Okay. Sebabnya itu pengalaman lah berdasarkan pengalaman saya dan sahabat-sahabat kori-koriah semua. Kan? Kalau nak ikutkan sebelum naik pentas. Nah ni cerita nak naik pentas.
yang cerita nak mengadap Tok Guru satu hal kan. Kadang-kadang kita ni mengadap Tok Guru dekat kelas je. Lepas tu kelas online je. Punyalah dia punya gemuruh macam nak gugur jantung. Hilang Ustazah lagu saya. Ha, ada jadi macam tu kan. Jadi, ha, begitu juga macam saya dan sahabat-sahabat kori-koriah semua. Ha, kami ni kalau masuk tilawah kan dia ada taranum-taranum wajib yang perlu diselesaikan atau pentas tu kan. Jadi tugasnya yang mula-mula kita akan baca sampai lancar beberapa kali ayat yang dapat tu. Ha, lepas tu kita baca tanpa taranum. Dah kira dah cantik dia punya wakaf kat mana, ibtidak kat mana, faham eh? Maksud berhenti kat mana, kita nak mula balik kat mana. Ukur pada kita punya kemampuan nafas pula. Ha, itu dari sudut nak bertilawah. Tapi kalau sudut kita ni yang nak taranum muratal ni, pun kita nak persembahkan bacaan terbaik juga. Lebih-lebih lagi masa bila? Bila kita bertadarus lah. Kebanyakannya bila kita bertadarus dengan kawan-kawan. Itu kalau kawan ramai, satu halaqah kurang-kurang 10 orang. Ha, mestilah kawan-kawan tu nak kita pun baca bagus, tersusun. Kita pun nak kawan-kawan kita bagus, baca bagus, tersusun. Even kalau kita kat rumah dengan suami ataupun anak-anak, pun kita nak kena rancang juga. Kan kita kalau buat apa-apa kan kena rancang kan. Barulah perjalanan dia tu smooth je. Begitu juga dengan Quran ni. Rancang dulu nak berhenti kat mana. Ya aku ni nafas panjang, bolehlah berhenti kat sini. Yang seorang ni, aku tak boleh berhenti sini. Nafas aku pendek. Nampak tak? Ha, jadi ukurannya kita tengok pada diri kita. Kita jangan tengok orang. Kita nampak orang tu panjang berjela nafas, kita pun nak panjang berjela. Lepas tu kita duk curi nafas 2-3 tempat. Tak jadi. Ha, tak jadi macam tu. Okay? Boleh? Ha, jadi yang saya boleh share lah. Maknanya setiap ayat yang kita nak baca tu, kita jangan terlalu taksub bila kita dah tahu taranum. Oh, terus masuk taranum. Tak boleh. Ha, baca kosong dulu. Ha, sempurnakan satu persatu. InsyaAllah nanti kita gabung terus. Dia akan jadi lebih lebih sempurna. Boleh? Sedikitlah saya punya perkongsian tu untuk semua. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ha, maknanya nanti bila teringat apa yang saya sampaikan ni, dapat jugalah saya kecing-kecing sikit kan. Ha, gitu. Okay. Alright. Sebelum kita nak sambung, ada nak tanya apa-apa? Ada soalan? Tak ada? Jelas eh? Alhamdulillah. Okay, baik. Untuk Taranum Ros, surah Al-Mulk, kita dah baca ya itu. Dah kan? Okey, kalau dah baca, kita ambil surah lain eh. Kita akan sambung-sambung. Okey, sekejap. Paling tidak kita nak, ialah ujian tu kita dah lepas dah. Yang ni nanti kita baca, saya tak ada masalah lah. Kita boleh follow je. Sekejap, boleh bantu saya surah Ar-Rahman muka surah berapa? Sebab ayat dia pendek-pendek dan berulang-ulang ayat yang sama. Dan dia ada man'arid li sukun kat belakang dia. Kita buat sama-sama, kita sambung-sambung. Mana surah Ar-Rahman? Buka surat 531. Sila buka 531. Okay, boleh. Saya bacakan sikitlah untuk mukadimah. Kemudian nanti sambung-sambung. Siapa nak sambung dulu boleh. Boleh eh? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Suara saya jelas tak? Jelas eh? Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Satu je kalimahnya. Tak apa, berhenti. Susahlah Ustazah, satu kalimah je nak lagu. Boleh, kita buat dia. Janji tak salah. Tajwid. Ar-Rahman. Allamal Qur'an. Khalaqal insan. علمه البيان الشمس والقمر بحسبان
والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Saya buat 3 set 9 ayat. Nampak susunan dia? Okey, baik. Siapa nak sambung terus ayat 10? Silakan. Tak kisah macam mana pun. Nak dengar aja. Kita apply. Kak Liz nak baca dulu Kak Liz? Kita pusing kita rotate. Boleh. Kejap Ustaz. والأرض وضعها للأنام. Kejap Kak Liz, dekat ضاء tebalkan وضعها. وضع. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العطف والريحان. Bawah terus. Isteri tak nak pakai. والحب ذو العطف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Okay, Kak Liz kejap Macam Kak Liz buat tu, lagu tu betul saya tak kacau dah. Cuma nak bagi lembut kat mana tau, dekat mad munfasil yang panjang tu, jangan kosong. فبأي آلاء lenggokkan. Okay, Ustazah, orang lain pula. Cuba lagi sekali nak dengar kata-kata itu. Yang mana yang tadi, yang FBI tu? FBI ala rabbikuma tukadziban. Gitu. Maknanya dia aktif. Suara kita tu. Tak tegak. Okay. Okay, terima kasih Ustazah. Okay, sama-sama. Terima kasih. Sebelum Kak Liz tadi, Kak Nursilah kan? Silakan cuba. Berapa banyak yang kita boleh buat? Tengok. Hello? Lupa pula. Jangan kan ngaji sorang-sorang. Allah. Eh, mana Ustazah lupa lah. Ayat 19. Marajal bahraini yaltaqiyan. Marajal bahraini yaltaqiyan. Boleh?
Bainahuma barzakhul la yabghiyan. Okay. Inni ala rabbikuma tukazziban. Fabi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Kalau boleh minta Kak Nusila lambatkan sikit perjalanan ni. Fabi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Ya. Teruskan. Yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal-mawjan. Ya. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ya. Lahul jawaril munsha'atu fil bahri kal'a'lam. Okay. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yeah. Kullu man 'alayha fan. Wa yabqa wajhu. Dekat mana tahu Kak Nurzila? Dekat qa tu pun dah boleh isi dah. Wa yabqa. Dia jangan takut. Wa yabqa wajhu rabbik. Bika dhul jalali wal ikram. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Cantik. Boleh sampai situ? Boleh. Nampak cantik. Ini kira orang kata apa tahu eh? Saja saya bagi surah yang baru bagi tahu malam ni, baru kita nak try buat. Bila boleh buat tu maknanya? Maknanya apa? Maknanya boleh lah. Kan? Alhamdulillah. InsyaAllah. Terima kasih Kak Nusila. Terima kasih Ustazah. Sama-sama. Okey, silakan Bonda Tusiah. Kita cuba dekat ayat panjang pula. Mana tahu boleh kan? Bonda Tusiah kena onkan mikrofon dulu. Ayat berapa Ustazah? Ayat 28. Oh, 28 eh? Okay. Ya betul. Fabi ayyi ala. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كل يوم هو في شأن. Sekali lagi. كل يوم هو في شأن. كل يوم هو في شأن. وبأي ni ambo satu Ustazah eh? Betul. وبأي آلاء ربكما تكذبان. Ya. Sanafruhu lakum ayyuhas saqalan. Ya. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ya. Lagi sambung? Sambung itu je. Oh nak panggil. Cuba ambil lagi satu. Okey. Ya ma'syaral jinni wal insi inistaqtum. Ya ma'syaral jinni wal insi inistaqtum. Wal insi inis. Si ini. Kalau Ustazah, kalau berhenti kat insa boleh? Boleh bukan? Anfuzu. Anfuzu eh? Ya ma'syaral jinni wal insi inistata'tum an tanfuzu. Boleh ambil balik an tanfuzu. An tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu.
والأرض فانفذوا. أن تنفذوا من أن tadi dah dengung, tan tu pun dengung. أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا. Yang ni yang dia tak berapa jadi tadi tu. Wal ardi fanfuzu. Tolak atas sikit. Wal ardi fanfuzu. Gitu. Terus. La tanfuzuna illa bisultan. Alhamdulillah. InsyaAllah. Saja minta bonda bawa lagi satu set tu sebab ayat panjang nak tengok macam mana bunyi dia tu kan. Terima kasih bonda. Sama. Okey, baik. Silakan Bonda Ronisa. Okey, silakan ambil ayat 34. Hello. Babi ai. Betul. Kan tak dengar tadi yang okey. Babi ai ala rabbikuma tukadziban. Cantik. Yurusalu alaikuma shuwadhum min narin wa nuhasun falatantasiran. Sebab apa tahu dia jadi macam tu? Dia jadi ke bawah satu balik. Sebab dia panjang. Jadi bila panjang ni jangan terlalu cepat turun, nanti modal habis. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. Okay, ja tu dah cukup panjang. 6. Tapi nun tu pun tekan sikit lagi. Insun wala jan. Gitu. Boleh lagi sekali yang ketiga tu? Fayawma izin la yus'alu an zambihi insun wala jan. Okay, boleh. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يعرف المجرمون. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. Ini nombor dua kan? Satu. Nombor satu? Ini dua ya sana? Nombor dua. Salah tadi. فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ yeah. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Okey, boleh? Sambung. Dah. Tahniah, tahniah. Terima kasih, Zaza. Suara Zaza dah macam jauh. Ya ke? Oh, Masya Allah. Tak apa. Sekarang dengar tak suara saya? Okey. Okey, baik. Dia kata macam tu lah. Okey, terima kasih. Sama. Okey, Bunda Zainab silakan. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن بينها وبين حميم آن يَطُوفُونَ بَيْنَ يَطُوفُونَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ حَمِيمٍ آنٍ. Okay. Hami tu kalimah kedua akhir, jangan tekan hami, nanti jadi tinggi. Wa baina hamimin an. Sedap you Ustaz buat eh. Hami ya, tu dia dah kendurkan suara. Wa baina hamimin an. Wa baina hamimin an. Wa baina hamimin an. Ya, boleh. Terus eh. Yeah. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ yeah. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ yeah. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا بِكُمَا تُكَذِّبَانِ. Ini nombor dua kan? Ya. Nah, jangan terus turun. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Tukadziban. Ya. Fabi'ayi ala'i rabbikuma tukadziban. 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 Nah, baru jadi dua. Okey. Zawata afnan. ذَوَاتَا أَفْنَان. ذَوَاتَا أَفْنَان. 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 Ah, tu. Cuba ambil lagu satu. Oh, فَبِأَيِّ lagi. One set lah. Another set. Okay. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. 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 Ha, peringatan kami peringatan ni kan. Ayat peringatan macam ni ni kita nak ulang-ulang. Tak boleh betul Saza. Tak, tak apa, kita kena bagi dia semangat tau. Naik. Ha, ni mana lagi yang kita nak dustakan? Kan macam dia soalan kan? Ha. Soalan maknanya tukadziban. Ha. Okey, kalau saya ada nombor satu. Okey. Yeah. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Ha, cantik. فِيهِمَا عَيْنَانِ تَجْرِي. عَيْنَانِ تَجْرِي. فِيهِمَا
Fihima aynani tajriyan. Fihima aynani tajriyan. Fihima aynani. Fihima. Bunda, fihima. Fihima. Fihima aynani. Lima dua rakaat. Fihima aynani. Fihima aynani tajriyan. Fihima aynani tajriyan. Kat mana yang kita nak kendurkan? Aynani, aynani tajriyan. Fihima aynani tajriyan. Aynani tajriyan. Aynani tajriyan. Ya. Terus betul ke? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Bawa lagi. Fabi ayyi ala'i rabbikuma bikuma tukadziban. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. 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 Okey, boleh eh? InsyaAllah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Terima kasih, Ustazah. Sama-sama. Terima kasih kembali. Okey. Kak Syah. Okey, Saza. 26. 20. Kita dah 40 50. Lebih dah. 40. Sekejap. Tadi sampai mana tadi, 50, Bunda? Saya dah 51 hilang. 21 kan Bunda habis 50. Tadi. So, Syah 52. Haa, 42. 42 pula. Ya, betul. 52. Saza. Fihima. Fihima min kulli fakihatin zawjan. Boleh ke Ustazah? Boleh. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nombor dua. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Okay. متكئين على فرش بطائنها من استبرق. Okay. Lepas tu, Ustazah? Okay. Tiga balik ya. Cantiknya kita jadikan dia tiga. Wajanal jannataini dan. Sebab dia dah hujung kat situ kan. Jadi tiga dengan tiga balik lah. Haa. Tapi tak apa je sebab Kak Syah buat tadi istabrak tadi tu tak adalah turun habis. Dia tergantung lagi tu. Ya. Okay. Mana ya? Wajanal jannataini dan. Okay, teruskan. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَطْمِثْ يَطْمِثْهُنْ boleh? Sambunglah Ustazah sampai habis nombor dua ni. Boleh. Janji dia punya dengung cukup semua, panjang mat cukup. Okeylah. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
qablahum wala jan. Qablahum wala jan. Ya. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Okay. Sampai situ je. Cuba ambil lagi satu. كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانِ. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ Ini nombor tiga. Boleh nak naik jaza tapi cari jalan turun sebab dia nombor tiga kan? Cuba lagi sekali. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Tak jadi nombor tiga. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ Boleh Kak Syah? صدق الله العظيم. Terima kasih Kak Syah. Terima kasih. Sama. Yelah kita nak menyesuaikan ayat tu kan. Mana nak letak atas, mana nak letak bawah. Okey. Saya sambung sikitlah untuk habiskan ayat surah Ar-Rahman ni. Kalau tak kan tergantung pula kan. Sampai apa tadi? 60 eh. Sikit je lagi, tak banyak. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان
فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم. الحمد لله selesai kita baca surah Ar-Rahman malam ni. Ha, tinggal surah Al-Mulk je sebelum tidur sekarang. Ha, lepas tu sambung Taranum Ros juga. Okay. Alhamdulillah. Sebelum kita tutup untuk kelas kita malam ni, sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih dan tahniah pada semua dapat menyelesaikan tugas-tugas dah sepanjang minggu dengan surah-surah yang dah diberikan. Ha, masakan kita boleh baca kalau kita tak ulang kaji. Kan? Sambil masak eh Kak Liz kan, sambil buat kerja, sambil terngiang-ngiang a'udzubillah. Kalau tak ingat Taranum Ros macam mana, dapatlah kita cuba-cuba masukkan juga dan penerapan lagu pada ayat lain untuk sebulan ni. So insyaAllah minggu depan kita akan pergilah sementara pada Taranum lain. Tapi jangan tinggal daku, Ros kata. Maknanya bila kita dah dapat tu kita ulang-ulang lah. Apapun daripada mana kita nak ulang tu, kita hafal sikit dia punya nada pada isti'adzah dan basmalah. InsyaAllah nanti habis saya akan bagi 7 nada isti'adzah dan basmalah untuk panduan lah, untuk jadikan panduan supaya nanti kalau kita nak ulang kaji kan, sekurang-kurangnya key tu dah ada pada kedua-dua tadi tu, iaitu isti'adzah basmalah. Okay, boleh? Alhamdulillah. Okey, baik, kita tutup dan tangguhkan dulu kelas kita dengan bacaan doa. Sadaqallahul azim. Wa ballagha rasuluhun nabiyul karim. Wa hadha tanzilum mir rabbil alamin. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul. Faktubna ma'al syahidin. والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله. Selesai kita punya Taranum Ros. Terima kasih semua. Terima kasih Ustazah. Jumpa lagi minggu depan. InsyaAllah.